Right geng, so hari ni saya nak borak pula pasal smoke detector ni. Okay baik geng, smoke detector ni adalah salah satu fire alarm device di mana function dia akan detect kehadiran asap daripada kebakaran dan terus bunyikan alarm untuk alert orang ramai tentang adanya kebakaran tu. Yang ni untuk pengetahuan korang. Smoke detector ni dia boleh cut risiko kematian sebanyak 55% tau. So benda ni memang penting untuk safety kita. Jadi kalau kawasan korang ada smoke detector and then korang tak buat inspection lagi, korang tunggu apa lagi? Jangan segan, jangan malu, just contact je kita orang. Sebab apa geng? Sebab kebakaran ni dia tak tunggu kita ready ke tak.